Assalamualaikum Apa khabar semua? Harap-harap sehat malam ni kita bagi 5 minit lagi lah ya eh. kita bagi 5 minit untuk rakan-rakan lain uh, masuk lah join dulu sekali Okey tuan-tuan saya nak test suara. Okey ke? Okey. Uh, echo eh, eh. rakan-rakan yang lain saya tengah admit masuk dalam Google Meet harap-harap uh, saya pun malam ni ada bersiaran juga secara live di YouTube eh jadi untuk rakan-rakan yang tidak join di Google Meet ni boleh join lah di YouTube lah ya. Eh. harap-harap suara dekat YouTube pun okey lah kot Okey, tepat pukul 9.5 minit nanti kita akan mulakan. Uh, background kat belakang saya ni kalau uh, abaikan lah. Ya, yeah, so orang tengah busy buat migration tu. <laughs> Jadi biarkan orang. <laughs> Tapi dekat YouTube tak nampak lah. Google Meet je nampak Ha ah, boleh boleh Sekejap eh Saya Saya pun link sama Sekarang kita dah ada 22 orang dekat Google Meet uh, Dekat YouTube pun Sekarang ni ada 20 orang Oh, Orang kata masa Covid ni Time lockdown ni kita nak pergi mana pun tak boleh kan Malam minggu Jadi kita buat dah sesi perkongsian Kod-kod bermanfaat ada komen kat YouTube. Aku Jamal Abila satu. <laughs> Osak rancangan kalau saya nyanyi ni. Ha, tadi pun saya tengok kat luar macam nak hujan dah. Boleh, boleh. Tak apa. Boleh. Boleh share. Bila dah masuk YouTube ni, share. Boleh share. Lagipun uh, Kandungan yang saya nak kongsikan ni pun Tak ada yang Orang kata Sulit ke apa Tak ada Saya dah uh, Kata dah filter lah eh Sebab benda-benda sharing ni Kalau kita tak filter Takut jadi sensitif Ok dah pukul 9 dah minit Saya Mulakan lah eh Sekejap saya sharingkan Screen Okay. Tuan-tuan nampak eh? Okay. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada semua sahabat-sahabat yang Uh, join pada malam ni. Sesi perkongsian ilmu pada malam ni dan juga sesi perkongsian pengalaman lah eh uh, Kita bersiaran di Google Meet dan juga di YouTube dan saya berharap uh, sesi perkongsian pada malam ni uh, boleh di uh, jadi panduan beri manfaat kepada rakan-rakan lain lah eh jadi uh, sebelum tu Uh, just nak kongsikan lah panduan sesi ni rasanya semua pun dah well aware lah yang kalau boleh mohon mute kan microphone lah sepanjang sesi ni kalau nak bertanya just on mic dan boleh interrupt saya lah tapi uh, sebaik-baiknya kita habis satu topik ok mungkin boleh interrupt lah ya eh. senang untuk kita supaya pun tak boleh apa kata tak diri lah perjalanan uh, sesi ni dan boleh juga type di ruangan chat uh, dan kalau ada uh, viewer yang di apa melalui youtube ni bolehlah komen di apa, ruangan chat tu untuk saya tengok uh, mungkin saya boleh jawab kalau sejujurnya kalau saya boleh jawab, saya akan jawab kalau saya tak boleh, saya akan beritahu saya tak boleh jawab lah yeah. But, Yalah knowledge kita pun ada yang limit juga lah eh. Apa yang saya tahu dan saya boleh kongsikan, saya akan jawab. Dan kalau boleh on uh, webcam, lagi bagus. Supaya ada interaksi, saya pun boleh lihat siapa yang join di Google Meet ni. Rakan-rakan uh, yang join eh. Okay. Jadi saya minta maaf kalau ada sedikit hiccup dalam sepanjang sesi ni. Yalah bila kita jadi orang kata apa all in one ni eh. uh, kita jadi apa urus dia pengurusi majlis semua kita jadi kalau ada kesilapan sikit masalah teknikal tu uh, harap di maafkan okey alright okey untuk sesi pada malam ni kita akan kongsikan uh, a few topics lah ya eh. uh, pertama sekali of course akan, saya akan ceritakan sedikit uh, pengenalan, slide saya ni dalam bahasa inggeris tapi saya akan explain dalam bahasa melayu lah eh. mungkin saya ada mix up sikit lah so ada pengenalan yang kedua uh, what and why to migrate your data center, kenapa kita nak migrate data center kita dan yang ketiga kita tengok data center life cycle selepas sedikit seterusnya migration strategies migration journey. dalam topik migration journey ni saya akan kongsikan Uh, bagaimana JPN melaksanakan proses migrasi pusat data uh, pada tahun 2016 perancangan uh, yang kita buat, strategi yang kita buat, yeah, saya akan jelaskan dikongsikan di topik nombor 5 ni dan ke 6 uh, kaedah ataupun uh, tips lah dari segi implementation yeah. uh, mungkin uh, dari segi implementation ni setiap agensi mungkin berbeza uh, tapi mostly lebih kurang orang kata proses untuk uh, implementation bagi proses migrasi ini uh, key point dia ada dalam topik ni dan yang tak ayat adalah lima uh, tips bagaimana untuk mencapai proses migrasi yang berjaya lah, ya yeah. okey Untuk topik pengenalan ni Saya perkenalkan diri dululah eh. uh, Nama saya Rizman Bin Yusam uh, Grade F44 uh, Kini saya bertugas di Jabatan Pendaftaran Negara lah, eh, Bahagian Teknologi Maklumat Di bawah Section Pengurusan Pusat Data bawah Unit Infrastruktur Pusat Data uh, Saya bertugas di JPN ni lebih kurang Almost 7 tahun lah eh. Saya masuk pada tahun 2000 14 dan di awal perkhidmatan saya di perkhidmatan awam ni masa grade 41 ada pengalaman dalam 4 ke 5 tahun lah dalam pengurusan pusat data lepas tu bila kita biasalah ya bila kita bekerja ni di sektor kerajaan ni bila kita bertukar satu jabatan ke jabatan kita tak akan pegang portfolio yang sama jadi berpindah ke jabatan lain, kita buat benda lain dan bila masuk di JPN Uh, buat pusat data ok uh, untuk saya ceritakan berkenaan dengan proses orang kata apa sebelum cerita masuk bahagian migrasi pusat data ni kena cerita seberat sedikit lah berkenaan dengan infrastruktur ICT di JPN ni sebenarnya uh, untuk makluman tuan-tuan dan perempuan di JPN ni uh, dia orang panggil apa heterogeneous environment lah ya yeah. persekitaran yang pelbagai multi platform environment yang ada sistem yang agak kompleks termasuk dia punya sistem storan dia sistem aplikasi dia dan juga sistem biometrik dia jadi masa saya masuk pada tahun 2014 tu hinggalah pada tahun sebelum projek migrasi yang besar-besaran berlaku pada tahun 2016 ni dia ada berlaku banyak proses magrasi lah, ya, yeah, in between. Tapi dia tak major lah. Dia dia melibatkan magrasi perkakasan untuk naik taraf mainframe. Uh, JPN terlibat magrasi besar-besaran sebelum saya masuk adalah pada tahun 2004, iaitu melibatkan perpindahan fizikal ya, yeah, uh, lift and shift dengan disaster recovery uh, daripada Petaling Jaya ke uh, Putrajaya. Jadi pada tak start daripada tahun 2004 sehingga 2016 tu banyak berlaku proses migrasi. Uh, kata storage, uh, kerangka utama sistem biometrik eh. Kenapa masa tu ada proses migration? ialah teknologi berkembang. Uh, kalau dulu teknologi ni dia orang kata apa? dia diukur berdasarkan apa? Kata -kata, compute power dia berdasarkan physical machine ya. ha, macam dulu. Jadi bila sesiapa yang pernah datang ke pusat data JPN ni dia akan lihat pusat data JPN ni dulu sebesar-besar alam lah, ya besar. Agak besar dalam lebih kurang 15000 kaki persegi. Jadi bila teknologi berkembang ha, adanya teknologi blade server ya. Maknanya dulu orang fokus pada form factor. Maknanya physical machine macam mana nak mengecilkan machine tu. Fokus uh, focus on form factor jadi banyak terlibat macam sistem office dulu kita ada lebih kurang 100 lebih major physical machine 100 lebih bila adanya blade teknologi kita dah berjaya reducekan kita punya bilangan mesin kita dan storage pun sama dulu kita pakai masa tahun 2000 saya tak ingat bila tahun 2014 ke 2015 uh, tech library JPN ni sebesar-besar Besarlah besar macam lift tu mungkin dua kali ganda kot uh, powder horn orang panggil uh, sekarang kita dah reducekan size dia dan bubble ni pada tahun lepas kita telah naik taraf lagi mainframe ini semua migration ni uh, uh, tidak melibatkan uh, proses ni tidak melibatkan keseluruhan tim JPN eh. Uh, dia dia kata apa by component ni yeah. physical machine dia dia apa daripada physical ke physical jadi perubahan landscape apa kata apa uh, teknologi ni dia telah bagi kesan pada landscape operasi pusat data itu sendiri. Maksud dia kalau dulu uh, ke, apa, kekuatan perprosesan tu compute power tu diukur dari segi bilangan mesin, tapi bila dengan ada teknologi virtualization, uh, hyperconverged infrastructure, uh, dia dah makin nak kata apa? makin mengecil. So, banyak uh, jabatan ataupun bukan setakat jabatan eh, uh, Sektor swasta pun melihat teknologi ni uh, Sebab saya bagi contoh sebagai teknologi RCI eh, Dia telah berjaya mengurangkan DC footprint Tapi uh, apabila apa kata apa, server-server ni dah semakin kurang Dengan ada teknologi virtual machine ni Dia bagi kesan kepada Saiz DC itu sendiri jadi kalau kita dulu ada uh, 15000 kaki persegi pusat data punya saiz. Uh, kos pengoperasian pusat data tu agak tinggi eh kalau kita masih maintain. Jadi kita dapat projek untuk upgrade pusat data kita atas dua poin utamalah eh yang kalau saya boleh kongsikan. Pertama adalah high availability. Yang kedua adalah uh, efficiency. Masuk dekat sini. Pada masa yang sama, bila kita revamp kita punya pusat data selain daripada kita nak achieve high availability tu, maknanya daripada rated 2 data center kepada rated 3 data center kita juga focus on efficiency, maknanya make sure uh, sistem atau operasi pusat data beroperasi uh, secara efficient in terms of power and cooling eh. uh, kalau kita tengok macam cloud service provider ya. Sekarang ni everything is cloud. Uh, cloud service provider ni pun berlumba-lumba ya untuk menaik taraf pusat data mereka untuk mencapai apa uh, high availability tadi. Tapi uh, itulah orang kata apa teknologi sekarang ni dia fokus on software eh. uh, software defined lah panggil software defined technology everything is software software define network software define storage software define compute everything is software jadi uh, bila software semudahlah eh projek uh, di era orang kata apa global apa pandemic yang I mean, blender global ni uh, semua berlumba untuk memberi servis uh, dengan high apa kata apa Availability yang tinggi lah Maksudnya satu-satu Yang kedua uh, Supaya Sistem ni boleh dicapai Di mana-mana Tanpa mengira tempat Jadi Tapi Sebelum Dia boleh provide service tu Infrastructure kena ready lah eh. uh, okay. uh, Macam kita di JPI ni uh, Ada lebih kurang 100 lebih Sistem ya eh, Kalau boleh saya katakan lebih kurang 100 lebih sistem yang bila kita plan untuk migrate pada tahun 2016 tu ini adalah sistem-sistem yang kita akan migrate dia migration ni bukan bukan fokus pada orang kata apa memindahkan mesin semata-mata eh. dia melibatkan keseluruhan ok panjang pula saya punya pengenalan eh. <laughs> ok tak apa ok next what and why to migrate. Okay, ikut by definition ni, dia banyak, banyak definition ni dia. Tapi saya ambil yang ni. The process of moving business network, server, storage, data and application from one location to another. Seluruh business ICT kita tu, kita pindahkan daripada satu tempat ke satu tempat. Daripada mana? Daripada source DC ke target DC. Target DC kita macam-macam lah eh. Kita boleh pergi ke cloud kita boleh pergi ke colocation location macam government sekarang uh, kita ada PDSA so uh, services tu ada kat sana dan kita boleh gunakan ok seterusnya adalah berkenaan dengan perkeliling kemajuan pentadbiran awam bilangan 1 tahun 2021 perkeliling ni kalau tak silap saya dikeluarkan pada 14 14 Jun eh 14 Jun uh, perkeliling ini berkenaan dengan dasar perkhidmatan perkomputeran awan sektor awam sektor awam. Kenapa saya highlightkan perkeliling ni? Okey, macam ni. Saya pun tak habis atam lagi lah ya eh, perkeliling ni. Saya adalah baca sikit yang mana bab-bab yang uh, penting lah bagi saya. Okey. Okey, dalam bab ni saya nak fokuskan kepada satu satu bab dulu, iaitu bab iaitu panduan langganan perkhidmatan pengkomputeran awan sektor awam. Dalam fas dalam bab ni, bab 2.2 dia kata fasa bagi langganan perkhidmatan sektor awam iaitu para 2.2.1 ada tiga fasa aktiviti iaitu pra langganan, semasa langganan dan, -dan pasca langganan. Mana-mana yeah. perkhidmatan federal, badan berkadun atau pihak berkuasa tempatan yang ingin uh, melanggan a uh, atau kata apa service provider iaitu dekat dalam ni ceritakan macam-macam eh macam mana cara kita nak melanggan uh, daripada CSP apa services yang yang dia ada ya uh, platform as a service, fasa as a service, software as a service part ni ada tiga fasa ni peralanggatan ni dalam fasa activity ni Adri terangkan berkenaan dengan migrasi tanggungjawab agensi untuk melaksanakan perancangan migrasi sebelum langganan atau semasa langganan. Migrasi itu di, perlu dilakukan oleh agensi, tanggungjawab agensi. Kalau agensi tak boleh buat, mungkin hire SI lah kod Sistem apa integrator untuk laksanakan proses migrasi itu. Ha, cuma itu je lah saya nak relatekan yang uh, kepentingan oh kata topik migrasi ni dalam era cloud computing ni memang kita tak boleh nak ha, nah, nak elak eh agensi perlu dah start termasuk JPN sendiri pun dah kena start uh, fokus on macam mana nak nak kata apa nak mengambil manfaat daripada uh, perkeliling yang baru dikeluarkan oleh uh, pihak mampu ni ok tuan-tuan kalau -tuan. ok dan seterusnya sini saya akan kongsikan kenapa kita migrate pusat data kita ada pusat data yang tak boleh di migrate ada yang boleh so kita kena buat kajian lah kenapa kita nak migrate pusat data kita pertama sekali fully utilize masuk kat sini data center kita tu atau bilik server kita tu dah tak boleh nak tampung dah Uh, red dah penuh, power dah fully utilized, UPS dah max caps dah capai yang kata almost 80% dah UPS uh, kalau kita nak tambah mesin ada bajet pun kita perlu upgrade infrastructure kita cooling system kita uh, power capacity termasuklah sistem genset semua saling berkait dia tak boleh simply yang kata apa ada projek nak tambah server tapi infra dia tak tengok ah uh, tu akan jadi masalah Yang kedua adalah consolidation. Maksudnya kalau ada uh, agensi yang mempunyai banyak pusat data ya, atau banyak bilik server. Uh, dia nak consolidate, nak consolidate menjadi satu. Dia kata apa? Dia ambil kira segi kos operasi di beberapa bilik server ni, pusat data ni jadi beban. Jadi dia kata apa? OPEX dia terlalu tinggi. Jadi dia consolidate dan yang ketiga obsolete data center facilities infrastructure. Yang ni kira macam betul infrastructure tu dah obsolete lah eh. Dah tak ada support, semua tak ada. Jadi a uh, dan orang kata apa? Banyak isu uh, ada isu cooling apa semua. Jadi dia dia plan untuk migrate. Legacy ICT infrastructure. Itu sistem-sistem yang legacy ni, orang kata sistem-sistem lama ni yang perlu dinaik taraf lah ya. jadi bila sistem di dinaik taraf dia berkait dengan teknologi jugalah ya uh, compute power storage uh, jadi untuk menampung keperluan ni uh, salah satu mungkin boleh jadikan sebab lah untuk uh, migrate data center bila saya cerita pasal migrate data center ni untuk tajuk ni dia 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 boleh pergi ke cloud eh. dia boleh pergi ke another data center pergi ke colocation, location ke dia terpulang pada agency yang kelima adalah risiko ya eh. risk apa maksud risiko ni uh, pusat data atau bilik server yang ada sekarang ni uh, terletak di kawasan yang tak selamat lah contoh dia eh. tak selamat macam uh, tempat laluan awam ke ya eh. ada Risiko banjir ke Ada Tiba-tiba ada Laporan Ada gempa bumi ke, ke kawasan tu Jadi uh, Ataupun Dapat teguran audit ke uh, Audit datang melawat Dia kata Tempat ni tak selamat Kawasan pengganas ke uh, Jadi uh, Satu sebab jugalah Untuk kita migrate Others eh, Dia banyak sebab lagilah eh. Mungkin tuan-tuan boleh Type di ruangan chat Haa uh, dia boleh bagi idea apa sebab-sebab lain lah ya, untuk kenapa kita perlu migrate pusat data. Alright. Uh, okay, sebelum kita masuk tajuk ni, saya tengok jam sekarang pada pukul 9.25. Saya kalau boleh tak nak lama sangat lah ya, pada malam ni. Kita cuba habiskan sebelum kata pukul 11 mungkin insyaAllah boleh habiskan lah ya. Tempatlah kita bersembang-sembang ke bersoal jawab ke ya. Eh? Okey tuan-tuan. Okey. Uh, why migrate your data center? Requirements for the target data center. Apa requirement? Iyalah bila kita plan nak migrate ke satu data center, kita mesti ada something yang kita harapkan daripada data center yang baru kan. Ya, yeah. mostly pertama sekali uh, adalah uh, availability lah eh. Uh, macam kalau kita fokus on availability bagi sistem kita, ICT sistem kita atau network tapi kita punya infrastructure tu availability dia agak mengecewakan uh, tak boleh jugalah eh so maknanya availability kat sini ni bukan setakat fokus pada infra pusat data je, dia merangkumi keseluruhan mungkin daripada data center sebelum ni dia rated 1 lah contoh eh dia nak pergi ke rated 2 sebagai contoh yang kedua redundancy. Kalau dulu tak ada redundancy untuk komponen-komponen kritikal -komponen uh, yang ni boleh diletakkan sebagai apa requirement lah untuk untuk sasaran apa data center punya yang baru. Dari segi capacity, safety, capacity ni maksudnya keperluan keperluan dia uh, macam saya cakap tadi tu bukan setakat infra pusat data tu, dari segi power and cooling. Termasuk jika dia punya processing power lah ya. Yeah. Storage dia, network dia. Sebab bila kita plan untuk ni design new data center ni, dia yang penting dia sustainability tu. Maksud dia berapa lama data center kita boleh sustain? Uh, apabila kita buat data center yang baru lah eh? takkan kita nak design data center yang hanya boleh bertahan dalam tempoh 5 tahun tapi dia ada isu dia, cabaran dia sebenarnya kalau kita fokus kita punya design tu kata apa boleh design apa kata boleh support sehingga 15 ke 10 tahun atau 20 tahun dia akan jadi isu dari segi operasi ya dari segi satu capex capital expenditure kita akan tinggi first sebab ayalah untuk untuk penuhi keperluan uh, capacity akan datang lah dan operasi kos operasi juga akan tinggi sebab bila kita tak fully utilize kita punya aku kata apa infra tapi kita dah ready kan siap-siap kita membazirlah kan eh jadi dia kita tak boleh dapat dua-dua tu dia, dia kita kena cari in between uh, at least dalam masa tempoh 7 ke 8 tahun mungkin sebagai contoh data center kita ni boleh sustain ni. kalau any upgrades on aku kata apa ke sistem kita kita masih data center kita masih boleh support dan safety kalau dulu di tempat awam uh, kita orang kata apa kita pindahkan dia kalau dulu mungkin tak nak duduk kat multi-ten building nak ada separate building building sendiri uh, boleh consider security mungkin dulu sedikit orang kata apa access label dia tak berapa strict uh, tak ada biometrik uh, dan boleh apa uh, pun kata apa? Letakkan sebagai requirement. Efficiency, compliance to standard dan compliance to local law and regulation. Compliance to standard ni uh, dia nak design new DC untuk follow standard dia sebenarnya agak tinggi cost lah. ya yeah. Tapi uh, as long as, as, long as uh, kalau kita nak implement pun uh, kata apa? Design tu data center kita punya design tu, at least orang kata apa kita follow few standard yang tak jejaskan kita punya sistem availability dan masih boleh menampung kita punya capacity bagi saya dah, dah okey lah eh sebab kalau kita nak comply tu standard so mana kita ada target untuk dapat contoh certification lah ya uptime ataupun TIA 942 dari segi uh, facility punya standard mungkin boleh, boleh consider compliance to local law and regulation. Ah ha, ini pihak berkuasa tempatan mana-mana ni kita kena ambil kira jugalah Ya. Eh, peraturan. Okey. Next, seterusnya kita masuk data center life cycle. Okey tuan-tuan, ya. Yeah. Tidak terlalu laju ke? Okey. Okey update sikit lah dekat dekat Google Meet kita sekarang total dalam 43 orang dekat YouTube dalam 67 oh, ramai juga ni malam ni tapi sebab tak keluar kot eh tak boleh keluar <laughs> alright uh, kita sekejap ya eh. kita tengok ada tak apa-apa soalan uh, dekat YouTube ni uh, ok Okey, tak ada. Okey, terima kasih semua, eh. Apa pasal bunyi pasal bunyi bertukang? Sebab kau bunyi orang bertukang tu, dia bunyi kipas dekat bilik saya ni bising sangat, bising sikit kot. Sebab tu macam ada bunyi macam bertukang. Okey. Alright. Ini bab ni saya tak nak go through panjang lah eh. Uh, cuma just nak tunjuk kitaran pembangunan pusat data ni dia ada kitaran juga eh, macam pembangunan sistem juga eh daripada fasa design, implement, operate uh, retire kalau nak senang ingat, orang kata ingat DIOR lah DIOR eh DIOR apa, jenama kosmetik eh DIOR D I O R DIOR uh, ini adalah uh, apa orang kata apa scope ataupun fungsi-fungsi uh, yang kita adalah kita laksanakan masa peringkat design, eh, implement. Okey, kenapa saya highlightkan test, test atau commissioning ni? Just nak bagi tahu, sebelum kita buat migrasi pusat data, kita nak buat migration, eh. kita buat data center baru. Selesai commissioning, baru kita migrate pusat data. Jangan buat migration sebelum peringkat test ataupun commissioning. Dia ada 5 level eh. Ada 5 level commissioning. Level 1, uh, factory witness test. Level 2 site acceptance test. Level 3 pre-functional testing, functional performance testing, integrated system testing. Dan tuan boleh tengok ni mungkin boleh google lah. Uh, apa setiap apa kata setiap testing ni saya nak explain agak panjang juga. Cuma saya nak bagi tahu, setiap level ni dia ada, ada peringkat-peringkat dia. Maksudnya setiap kali apa bila kita buat data center baru, uh, contoh UPS eh ataupun genset ke nak masuk sebelum masuk ke dalam infra kita, dia kena ada buat test dulu. Ni ada orang datang check infra kita boleh tak letak genset tu kat situ sesuai ke tak ha, macam tu. And then buat pre-functional testing, tengok dia boleh perform tak macam apa yang kita nak. And then functional performance testing onkan genset tengok dia boleh running macam mana minyak dia jalan okey ke tak lancar ke tak dia boleh supply ke tak and then yang last kali level 5 testing tu integrated system testing tu maknanya bila keseluruhan sistem kita dah di set up maknanya sistem penyujukan kita cooling system power system all mechanical and electrical system kita dah fully integrated kita buat integrated system testing kita nak tengok flow of power tu ada problem ke tak ok fine tak ada issue. buat buat apa kata apa buat UAT ke terima accept sign barulah kita buat migration bukan apa takut esok bila kita dah migrate kita tak buat ni ada problem kat mana-mana macam mana kita nak patah balik kan tu je lah eh ok uh, ada soalan ke uh, link google kat mana eh? Rasa ah, so saya dah send pada yang register. cuba check dekat email. Eh. Dan uh, terbaik. Okey, apa dekat? Eh uh, dan host juga. Dalam ada soalan ni. Dalam standard berapa minimum suhu sepatutnya dalam data center? Okey. Berapa minimum suhu? Kalau ikut HRA standard eh, suhu dalam pusat data boleh so, bilik server uh, dalam 18 degree tu, 27 degree celsius. Tu, and In between. Kita tak boleh fixkan kata kita nak 20 degree sebab suhu ni dia fluctuate kan. Eh? Tapi, in between selagi dia dalam uh, range 18 ke 24. Aduh, sorry. 18 ke 27 degree. Then, uh, dia dah comply lah untuk HRA standard. Okay. Okey. Yang mana tak dapat register kat Google Meet tu boleh tengok kat YouTube ya. Eh? Okey, seterusnya kita masuk bab migration strategies eh. Okey. Untuk migration strategies ni dia ada ada tiga Yang utamalah eh. Pertama sekali adalah heterogeneous migration. Apa itu heterogeneous migration ni? Maknanya kita migrate daripada current IT platform kita ni yang sekarang ni yang ada dekat data center kita ni ke new platform contoh dia apa pindah ke cloud lah yeah. kalau kita pindah ke cloud daripada server kita sekarang ni kita tergolong dalam strategi heterogeneous lah. yeah. tapi dia bukan limit kepada satu je maknanya proses apa strategi migrati boleh combine ketiga-tiga ni homogenous migration current IT platform to new but similar IT platform contoh dia kita Uh, contoh paling mudah dia macam DRC lah ya. Eh. DRC tu kita kita boleh consider sebagai emergency migration juga sebenarnya. Sebab infra kat sana sama. Platform sama. Tapi dia dia mesin baru je. Uh, macam contoh macam tu lah ya. Eh. Physical migration kita, tak ada apa-apa perubahan kita je angkat daripada satu tempat ke satu tempat ha, itu physical migration lah setiap satu uh, strategi ni dia ada risiko dia masing-masing okay. kalau kita punya act project combine ketiga-tiga strategi ni uh, agak complicated sikit lah eh ok Uh, seterusnya adalah how to migrate your data center. Okey, bila kita plan nak migrate data center kita ni yang saya listkan kat sini ada tujuh eh. Physical to physical. Ini kalau kita ada beli mesin baru, uh, kita nak portkan storage lah. Kita beli storage baru. Kita nak port storage yang lama ni ke storage baru. Itu consider sebagai physical to physical lah. Yeah. Physical to virtual. Ha, kita dah beli new SCI ataupun VM server kita ada satu server physical ni dah legacy system ni yang duduk kat tower sebut apa kata server tower pindah ke virtual tu physical tu virtual ha, virtual tu virtual ialah mungkin dulu dia duduk kat 3T architecture nak pergi port kan pergi ke SCI hyper converge semua so, mudah untuk buat provisioning nah, dan itu dipanggil virtual tu virtual ataupun physical to cloud sekarang ni duk cloud kan, cloud, cloud, cloud ke tu cloud, kita ada satu server web server atau portal ke yang duduk kat satu server physical kat agensi kita ni tu, pak pergi cloud tak kisahlah uh, cloud mana uh, AWS ke Google ke kan, eh, pilih MyGov cloud ke apa lagi uh, Azure ke ya eh? ada 3 tu ataupun apa, TM TM ada satu lagi ya, eh? Okay. Uh, virtual to cloud, lift and shift, lift and shift ni yang paling mudah ya, pindah lah ya, yeah? pindah keluarkan dari satu rack, pindah ke satu target data center target data center tak kisahlah di bangunan yang sama ke atau di lokasi yang berbeza ke, di negeri yang berbeza ke setiap benda tu, ada risiko-risiko dia plan dia berbeza ya, yeah? dia, dia tak ada satu strategi atau kita kata plan activity tu yang boleh pakai semua, tak ada Setiap satu approach kita tu, macam mana kita nak migrate tu, dia ada Kita kena buat apa uh, risk management kat situ Dan lift and shift with DR Yang with DR ni maknanya dia, dia pindah sebelum dia uh, Dia upkan kat target data center tu DR dia buat operasi, yang ni macam orang kata apa Dia buat proses migrasi fizikal Tanpa downtime lah, maksud dia dia tak ganggu operasi uh, Business dia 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 ada DR lah sebagai support eh. Yang lift and shift tak ada DR tu dia agak berisiko sikit lah. Ha. tapi masih boleh buat kalau tak ada option. Yeah. Okay. Seterusnya. Uh, kita rehat sekejap. Kita tengok soalan. Apa tu? Ada soalan tak kat Google Meet? Okay. Salam tuan. Saya nak tanya bagi compliance to uh, local law local laws and regulation bagi di sini misalnya kita boleh kita boleh rujuk yang mana ya okey dia banyak pihak yang kita boleh rujuk uh, contoh ialah satu dari segi lokasi uh, kita kena rujuk apa C JSO uh, segi lo, keselamatan lokasi kita itulah dia kawasan kawasan terlarang ke kawasan larangan ke macam tu Lepas tu uh, bomba. Uh, lepas tu jabatan alam sekitar sebab bila kita buat satu new data center ke uh, kita akan ada beli genset. Kita ada kita perlu beli minyak untuk genset. Yang tu berkaitan dengan jabatan alam sekitar untuk dapatkan dia punya kelulusan uh, bomba. Saya dah cakap lah bomba tadi. Uh, bomba uh, JKR untuk MNE. Uh, itu pihak-pihak yang ni lah JK okey JKS sediakan guideline dan loss berkaitan. Hmm ada saya rasa. Saya rasa ada. Sebab uh, macam kalau kita nak beli genset pun ataupun apa-apa komponen elektrik elektrikal mekanikal untuk new DC kita kita kena consult dengan JKL. Adakah mesin yang kita nak apa kata apa equipment yang kita nak pakai ni dalam kita punya design tu dia comply tak dekat JKL. JKL ada the list dia publish. Uh, ini jenis breaker yang boleh dipakai Uh, Ini jenis uh, apa set yang boleh dipakai uh, Benda tu JKR dah kaji lah uh, Sebab benda tu kan Kena masuk Malaysia JKR kena tengok dulu untuk part M&E ni Okay, tu soalan Dari Google Mate lah Okay, uh, seterusnya Kat YouTube ni Kat je apa ni Apa ni DC temperature 19 ke 27 ke 19 ke 24. DC temperature 18 degree tu 27 degree. Itu ikut X-ray standard ya. American uh, apa tah panjang dia. Saya pun tak ingat. Tapi X-ray standard lah, standard X-ray dia tetapkan untuk certain-certain class DC ni. Uh, ini adalah temperature yang uh, advise lah, ya. Yeah. Okey. Untuk topik seterusnya migration genie. Okay, ini saya nak ceritakan pengalaman JPN melaksanakan proses migrasi pada tahun uh, uh, pada tahun 2016 hingga 2017 eh. Uh, the whole what, lebih kurang tak sampai setahun lah. The whole project is 2 tahun lah. Okay. Uh, okay untuk migration journey ni saya akan fokus pada tujuh tujuh benda lah saya nak kongsikan eh uh, yang mungkin uh, bermanfaat untuk tonton dan puan-puan lain. Eh. Pertama sekali uh, macam mana kita menetapkan strategi uh, migration plan kita dari segi legal macam mana safety, security, project management dan risk management. Tapi untuk uh, project management dengan risk management ni saya tak go into detail lah eh sebab uh, satu project management saya bukan project manager. Uh, saya project coordinator bagi projek ni uh, saya tak manage the, project, the whole project saya hanya coordinate the project uh, termasuklah coordinate bagi the whole activity migration lah yeah. ok right hmm, ok pada tahun 2016 Ha, uh, ini contoh gambar je lah ya. Nak bagi feel aktiviti sebenarnya. Kalau tak letak gambar nampak macam boring juga. Jadi Uh, untuk 2016 ni, kita punya strategi migrasi kita ni secara fizikal dan uh, homogenis migration fizikal ni ialah kita lift and shift daripada satu tempat ke satu tempat, Mujur projek kita ni kita tak migrate uh, different location yang jauh eh maknanya different building ke different floor ke it is the same floor tapi uh, uh, different location sikit lah yeah sebab kita daripada 15000 kaki persegi tu kita kecikkan kepada 4000 lebih kaki persegi. So kita gunakan ah uh, live and shift. Tak ada DR eh, tak ada DR. Nanti saya jelaskan kenapa tak ada DR. Kalau ikutkan kalau live and shift tak ada DR ni bahaya tapi ah uh, sebab tu saya cakap kita kena buat risk manage uh, risk assessment risk management uh, bila kita carang lift live and shift apa kita punya counter back untuk untuk isu, setelkan isu fallback tadi apa kata apa backup plan kita ha, seterusnya physical to virtual Ini kita ada sebelum migration tu kita ada 100 over racks kita berjaya kurangkan kepada 32 racks almost 30% kita buat C2V lah physical to virtual dan kalau kita tengok lah mana-mana agency pun kalau dia ada banyak racks memang tak tak semualah fully fully occupied pun kalau kita ada 42 U 42 U rack tu pun normally mungkin 30 to 40% je uh, yang digunakan eh so benda-benda space ni sebenarnya meng, me, merugikan tu satu sebab average power utilization untuk per rack bagi data center yang standard eh yang biasa yang bukan high density ya, eh, normally below 5 kilowatt nak achieve 4 kW tu pun susah melainkan you ada blade server. Nah, ya eh? kalau dia pakai blade server yang high processing pakai HCI eh? banyak node HCI dia, dia boleh cecah sampai boleh boleh cecah sampai 7 ke 8 kW. Dan juga aktiviti virtual tu virtual. Itu gambar team saya terlibat dalam proses migrasi eh? ya. Okay. Kita ambil gambar dia kat belakang tengah buat kerja. <laughs> okay Okay Okey. Uh, soalan uh, ada garis panduan standard tak untuk suhu dan humidity pusat data milik kerajaan maybe dari mampu STC saya rasa tak ada untuk suhu sebab uh, saya rasa kalau untuk data center ni untuk dari segi cooling reference dia humidity kita follow international standard pun dah cukup dah sebab dia dia tak ada satu fixed figure yang kita kena follow maksud dia mak maksud saya macam maintain 20 degree tak dia. Dia akan bagi range. Sebab apa? Sebab uh, server kita dia ada dia boleh tolerate on certain-certain temperature untuk dia buat operasi secara optimum. Contoh eh, kalau dia suhu dia pada uh, 29 uh, degree. Ada suhu ada server yang boleh tolerate 29 degree Celsius, tapi performance dia macam mana? So, mengikut ASHRAE standard antara 18 hingga 27 degree Celsius is the range yang suitable untuk DC supaya server tu boleh beroperasi secara uh, efisien lah ya yeah. efisien ok uh, maaf tuan nak tanya kalau blackout tak ada karang, adakah server akan shutdown terus atau ada tempoh masa bersyarat alamak itu kena tengok kalau tak ada UPS confirm dia tak akan shutdown terus kalau ada... tak ada UPS server tu tak connect ke UPS memang akan shutdown lah adakah kita kena tahu semua berkaitan MNE walaupun bidang kita adalah ICT hmm pendapat saya kena tahulah sikit ni sebab ICT mampu pun, mampu dah gariskan 14 bidang eh 14, 14 bidang, termasuknya pengurusan pusat data aa uh, dalam tu dia, dia mention siap-siap dah Kena tahu sikit pasal Mechanical, electrical dia, Kita mungkin tak tahulah Dari segi orang kata apa uh, Detail lah ya, Sebab lah electrical, mechanical ni Saya pun tak tahu detail Tapi uh, At least kita faham konsep Maksud dia uh, Macam Power rating, breaker rating uh, Capacity orang kata apa UPS punya capacity Boleh achieve berapa persen ni Kita boleh pakai Efficiency dia macam mana Benda-benda tu Uh, kena kena tahu jugalah bagi saya uh, benda tu pun saya dapat maklumat pun sebab pergi khusus kalau tak saya tak tahulah eh? Yeah. ada orang baca tak soalan kat youtube ni insyaAllah insyaAllah saya baca yeah. <laughs> Ada yang jaga soalan ke? Ke host yang baca host yang jaga slide ni? Ha, <laughs> uh, untuk program ni memang... Eh, alamak. Untuk program ni saya semua eh. Ha, saya jaga slide, saya baca soalan. So kita selang-seli. Kita selit-selit kan. Okey. Uh, untuk migration je ni pada proses orang kata apa JPN, saya highlightkan yang high level je. Uh, dia macam satu jenis lah eh. Jenis yang bersimpang siur orang kata. Yang tidak smooth je. Eh? Ya. Ha, ini memang kenyataan. Jadi kita kena orang kata apa? Uh, plan betul-betul make sure orang kata apa proses migrasi tu berjalan lancar dan uh, bis, business owner pun uh, tak komplainlah lah eh. sebab tu bila kita buat plan untuk aktiviti migrasi ni orang pertama yang patut kita dapatkan kelulusan eh untuk apa-apa strategi migrasi eh, yang kita setkan kita kena rujuk kepada pengurusan kita sebab setiap strategi yang kita pilih memberikan impact downtime yang berbeza kena rujuk orang uh, management memang IT kena plan betul, tapi kita letak few option lah kalau kita buat macam ni downtime dia macam ni, kalau kita buat macam ni downtime dia macam ni so, bila kita bagi option of course, dia akan tanya kita yang mana yang terbaik uh, mungkin lah, dari segi downtime yang minimum, cost dia tinggi uh, kita kena kita kena bagi pembuktian tu lah, ya. kita kena buat kajian sikit lah, bersama pasukan kita Okey. Okey, untuk aktiviti migrasi kita ni, untuk JPN eh, kita buat untuk perancangan kita, first sekali kita buat discovery. Ah, uh, discovery dua dependency mapping, power down and up simulation network migration, pilot and wave migration, final migration dan post migration. Ini kita punya core activity lah. Dia sebelum-sebelum tu ada lagi activity. Tapi saya nak alat yang core dia. Okey, Okay, untuk activity discovery kita kena tanya diri kita, what are we planning to move? What is the timeline? Sebab agensi ni dia first kali dia perlu faham apa yang ada dalam sekitaran ICT dia. Maksudnya apa yang ada dalam ekosistem ICT dia. Kalau dia tak tahu masalah, yeah, masalah. Dia kena tahu apa yang running dekat data center dia banyak sistem yang running yeah. Equipment dia macam mana Interdependency dia macam mana yeah. Sebab kalau kita tak faham eh, tak, Orang kata apa Gagal untuk memahami ekosistem ni Boleh menjadi penyumbang terbesar Kegagalan proses migrasi yeah. Sebab tu migrasi ni Dia Orang kata apa Kalau kita ada projek data center nak buat satu data center, jangan lupa masukkan skop migrasi Migrasi adalah satu skop yang paling kritikal. Kalau kita ada data center yang high availability pun tapi tak ada orang nak initiate atau kata apa tak ada nak coordinate aktiviti migrasi tu. habis dia masalah lah nanti eh. Okey, untuk aktiviti ni uh, pada tahun 2016 ni aktiviti ni kita masa tu kita tak ada tools lah. Kita pun bajet terhad. So kita buat manual je. Kalau so, sekarang ni dia nak migrate senang Kita ada tools yang kita boleh install tak, Dia boleh discover kita punya asset Tapi bagi saya manual checklist ni lagi uh, Mudah lah kot eh? Kita buat manual checklist Yang mempunyai asset details Power, network and connectivity Warranty Machine tu, vendor yang terlibat Sistem apa yang ada dalam Interdependencies, apa Kebergantungan dia dengan sistem-sistem lain Siapa owner dia Criticality dia critical level Maksudnya kita kat sini critical level ni set, Saya setkan sebagai low, medium dan high Supaya kita senang kita nak susun Untuk the next activity lah Semasa kita nak migrate dia dulu Atau uh, Migrate kemudian eh, ikut dia punya level Dan status Status kat sini maksud dia server ni dia Aktif ke tak aktif Kemungkinan eh, sebab ada server kita, kita tahu kita punya bilik server tu banyak server Ada taklah 200 ada server tengah running eh mungkin ada 10% server yang status dia tak pakai pun ya eh? atau kebanyakan development server kebanyakan team team development buat sistem apa contoh bila dah mungkin dah tak pakai benda tu server tu tinggal kat situ so benda-benda ni kita kena ambil kira kena kaedah dia interview lah eh kita buat orang tu selain daripada kita check visit manually kita interview lah owner dia based on serial number owner dia siapa sistem owner di siapa kita check lah eh. ok dan seterusnya kita buat selepas kita dah collect maklumat tadi tu kita buat dependency mapping eh. itu proses to identify which application are dependent on what kita ada satu server kita ada satu server uh, yang ada direct link yang pakai kita punya primary storage kita ada sand maknanya biasalah kita migrate send dulu eh. kita tak establish connection kita tak plan betul-betul problem lah server tu kan dia tak boleh tak, ada, tak boleh pakai lah sebab storage dia dah kena migrate so kita kena check dan ada satu sistem dia kita buat server application server atau database server yang saling bergantungan eh. kita tahu tapi kita migrate application dulu database server kita tak migrate jadi isu juga jadi kita kena buat benda ni uh, kita apa tim pasukan JPN kita buat bengkel lah kita buat bengkel selain daripada tu kita buat interview SME dan untuk makluman juga untuk uh, proses apa uh, kata discovery tadi assessment eh assessment tadi kita buat kita ambil masa lebih kurang 3 bulan eh 3 bulan uh, proses discovery ataupun dengan kata-kata lain ni proses assessment lah eh assessment assessment ni banyaklah network assessment application assessment hardware assessment kita boleh uh, pecahkan apa apa work breakdown structure tu kita buat setiap satu ni kita kena collect information dia tak apa lambat tapi tak as long as tak ada yang tertinggal eh yang ni kita kena ambil lah, macam ni saya memang tak terburu-buru lah eh lagi kita tak interview ni uh, tak confirm uh, orang kata apa, tak ada sign off ke apa daripada owner memang server ni tak aktif memang boleh dicabut tak payah migrate uh, kita kita proceed with activity tu dulu so take your time uh, seterusnya adalah power down power up dan juga simulation uh, ok kejap sebelum kita masuk ni kita tengok lagi soalan minta maaf ya kita ni all in one soalan tuan, ada garis panduan sini tak tu? Itu dah terjawab tadi. Boleh kongsi template form manual. Uh, template eh? Saya rasa uh, boleh buat sendiri kot. Buat simple je. Kita buat pakai Excel file. Eh? Excel file. Kita letak situ bilangan eh. Kaedah saya lah. Kaedah saya saya buat. Kita ada 100 over max, kan? Saya ambil walaupun benda ni nampak macam tak berapa proper saya ambil apa pun kata masking tape ke masking tape ke tape ke apa saya tampak kat setiap rack tu number 1 hingga berapa lah eh lepas tu setiap satu equipment kat dalam rack tu saya saya labelkan maksud dia 1-1 maksudnya rack nombor 1 server nombor 1 dekat U berapa ha, macam tu kita, kita susun macam tu berapa power dia pakai eh? Dia pakai dua power ke Network connectivity Dia pakai dua UTP ke Tiga ke Pakai fiber ke Fiber jenis apa Multi mode ke Single mode ke Pergi ke mana Sebab Kenapa Esok kalau kita Ada fail eh Migrate kita Jadi ni Migrasi kita tak berlaju Tak jalan smooth eh Kita nak fallback Kita pasang kita tak tahu Ini pakai dua kabel ke Pakai satu eh Kita sebab kita tak Tak collect information tu ha, Macam tu lah eh Eh uh, apa ni? Okay, Ah. Uh, untuk untuk activity power down ni, power down up simulation ni, the first untuk to ensure servers and system can be power up and running after power down. Okay. Saya tahu ramai yang ada bilik server, yang ada server lah, yeah, Yang tak pernah shutdown server dia. Ada, memang ada. Jadi bila dia tak pernah shutdown ah uh, risiko masa proses migrasi kita tak tahu bila kita dah buat aktiviti ni at least kita tahu ada server yang tak yang bermasalah maksud dia berjaya di shutdown tapi tak berjaya di bring up at least kita counter benda tu sebelum proses migrasi selain daripada kita gunakan maklumat tu untuk dapatkan orang kata apa proses bring down atau proses bring up kita kena catat masa kan kita boleh Orang kata apa Disclaimer lah Saya boleh katakan sebagai macam Contoh disclaimer lah Untuk migration team uh, At least Both parties agree Yang server dia Bila dia boleh down Memang server dia ada bermasalah Bila up uh, kita, kita tahu Kalau tak nanti pointing fingers lah eh? Dan Simulate physical activities Ataupun movement Ya yeah? Maknanya Kalau Pindah daripada satu lokasi Ke satu lokasi yang Bersebelahan atau dekat eh dalam data center. Tak dia tak ada isu dekat. Kita boleh simulate pergerakan daripada satu tempat ke satu tempat masuk rack berapa lama proses nak rack out, rack in, nak set up, nak bring up. Semua kita boleh kita boleh simulate. Tapi bagaimana kalau proses migrasi itu melibatkan dua lokasi yang berbeza? Ataupun maksudnya flow lain. Uh, bangunan lain atau daerah lain ke negeri lain Ha, nah, yang tu kena simulir. Sebab apa? Kita kena tahu perjalanan kita macam mana. Eh? Jalan laluan mana yang kita nak lalu. Ada traffic jam ke? Eh? Laluan tu tak ada blok ke? Eh? Peak hours ke? Bukan peak hours ke masa kita nak nak, nak apa? Nak pindah lah. so dia kita method dia, kita gunakan simulation dan juga runboard activities lah. Eh? Okay. Okay. Okay, seterusnya kita buat network migration. Uh, sebab strategi kita adalah macam ni. Untuk masa kita buat JPN buat migration, strategi kita, kita plan nak buat migration ni secara berfasa. Kita tak buat big bang. Saya rasa sebab apa? Kita gunakan pendekatan lift and shift tanpa DR. Kita tak, kita ada DR. Tapi, Uh, dia jadi isu eh kalau ada agensi yang ada dia, tapi tak keseluruhan sistem dia atau fungsi bisnes dia ada kat DRC mungkin core aje. jadi dia ada isu kat situ jadi dia kena properly plan bila buat uh, live and shift tanpa DR ni jadi kita plan untuk buat aktiviti ni secara uh, wave lah maksudnya ber, berperingkat lah eh tapi walaupun berperingkat apabila kita start dah movekan kita punya machine ke satu location dia mesti ada connectivity betul tak? kalau tak macam mana dia nak communicate dengan uh, dia punya old infra ya yeah? maknanya kita kena make sure network kita dah fully migrate dan baru kita proceed to the next next level lah eh? uh, terutama yang apa to make sure all network and security policies configured and enforce at target, target location lah Okey. Uh, Okey. Seterusnya kita buat selepas kita dah berjaya uh, establish connection tu kita buat pilot and wave migration. Okey. Uh, each migration wave activities has been planned based on service criticality. Masa kita dapat masa activity assessment tadi discovery tadi, kita dah categorisekan server kita low, medium, high. So kita buat yang low dulu. Tapi sebelum kita buat low dulu kita buat pilot dulu kita ambil satu server yang non critical kita pindahkan ke new environment dan uh, kita test tengok satu minggu macam mana tak ada isu dan kita uh, buatlah for the rest of uh, the uh, equipment so kita divide into four wave migration so sehinggalah pada hari terakhir uh, proses migrasi itu kita hanya ada tinggal lebih kurang 20% equipment untuk proses migrasi yang ni equipment 20% ni adalah yang tertinggal yang kritikal lah macam sistem biometrik kita kita punya core business mainframe kita punya main storage SAN kita ada banyak storage ha? dan semua sebuah-sebuah yang kritikal dan setiap activity wave migration tadi itu selepas kita susun setiap minggu kita dah setkan bila malam ke pagi ke kita buat sistem testing dan acceptance maknanya pindah satu server A masuk dalam break, ring up dia boleh test sistem ok macam cantik buat acceptance <laughs> jangan tak buat acceptance pula ya yeah. dan yang terakhir sekali kita buat final migration itu high critical servers with high dependencies kita migrate pada final migration termasuklah sistem uh, utama dan juga sistem sokongan kita lah kaedah kita, kita follow, kita punya schedule activities, run work activities uh, dan kita buat system integration test dan acceptance test facility dan business yang ni kita bila kita dah kita dah apa kata apa dah fully migrate kita punya data center tu uh, Kata apa, sorry, migrate kita punya uh, server tu uh, kita buat test untuk power sekali power redundancy kita kita punya power availability sebab kita dah upgrade, di sini kita pergi rated 3 so of course kita kena test lah kita punya redundancy ke apa kita punya power so kita off kan kita punya satu source power kita tengok satu source power boleh boleh apa kata apa, boleh tampung tak power tu keseluruhan kita punya pusat data masa tu kita boleh check lah ada tak server yang down kalau ada server down tu maknanya server tu tak properly connected tu kepada dua source yang berbeza lah. Nah, masa tu kita ada peluang lah untuk, untuk pindah apa semua. Eh, nah, masa tu adalah masa untuk uh, try and, bukan, try and error. Maksudnya uh, sebelum kita uh, kata apa, melebihi tempoh masa downtime yang kita setkan, benda-benda uh, tu kita kena buat lah troubleshooting apa semua. Okey dan last sekali post migration. Uh, post migration ni kita biasalah kita buat post mortem untuk check uh, untuk check apa kau kata apa? Uh, apa yang telah kita buat, apa status aktiviti semualah eh. Yeah. Dan kita buat testing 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 sehingga kita yakin semua result kita seperti apa yang kita dah setkan dalam kita punya test script lah, ya. Ah uh, dan kita buat cable management. Mungkin masa kita buat migration tu, pada hari migration tu tak sempat buat cable management. So kita masa apa Post Marissa ni kita buatlah kerja-kerja aktiviti tu Cable management dan yang penting sekali documentation lah Jangan lupa buat documentation untuk uh, Aktiviti yang telah kita laksanakan Daripada awal sehingga akhir lah Ok uh, Seterusnya ada soalan Tak ada Apa ni okey ada soalan Untuk source power redundancy Adakah sesuai satu source dari UPS dan satu source direct DB untuk setiap rack. Ah, okay. Untuk redundancy eh. Boleh. Tak ada masalah. Cuma kalau kita tengok uptime eh, uptime institute eh. Eh uh, dia dari segi design, uh, data center tu dia tak macam TIA lah eh dia hanya require satu genset. Tapi dia still require UPS. Kalau untuk soalan ni, adakah sesuai untuk satu source daripada UPS dan satu source direct daripada DB? Untuk setiap rack, saya rasa agak berisiko. Ya. Yeah. Agak berisiko. Boleh, boleh buat tapi agak berisikolah. In case of maintenance. Okey, seterusnya migration journey uh, apa, migration plan kita, timeline lah the whole activity kita ni uh, lebih kurang kita ambil dalam tempoh 9 bulan lah yeah. mungkin nampak macam lama sangat eh tapi sebenarnya uh, masa kita mula dapat project tu, kita dapat buat, kita start project tu, kita dah start sebenarnya, tapi dia ada dependency dia uh, sebab kita tunggu infra kita ready kita dah buat acceptance, baru kita buat start dengan buat apa kata uh, network migration tadi. Sebab kalau kita terburu-buru takut uh, ada benda yang bermasalah kemudian hari itu kita nak, nak elakkan lah. Okay. Di, ada soalan ni. Di JPN Data Center boleh terangkan pasal dua pasal dua source power. Okey, saya saya terangkan simple je lah eh. Macam ni. Dekat rack. Rack server kita dia ada dua PDU kan. Orang panggil rack PDU lah. Setiap rack PDU tu datang daripada source yang berbeza. Maksud dia bila saya kata dua source berbeza, dua source power berbeza, tu maknanya dia datang daripada dua UPS system yang berbeza. Ha, macam tu maknanya bila dua sistem UPS yang berbeza maknanya dia datang juga dat, uh, dia akan connect ke sistem genset yang berbeza ha, itu maksud dia dua power source tu lah eh. sebab tu kita panggil dia bila dua power source ni uh, rated 3 lah panggil concurrent maintainable concurrent maintainable maksud ni mana-mana komponen electrical ke mechanical yang kita nak buat kerja-kerja maintenance dia takkan bagi kesan kepada operasi pusat data kita dia tak terganggu apa power yang lain mungkin perlu tengok redundancy approach agency sama ada n plus 1 to n to n plus 1 betul dia ada n plus 1 to n plus 1 to n ke ya yeah. dia kalau apa-apa design data center ni masuk bab design pula eh uh, data center design redundant path to n maksud dia path yang power yang masuk ke dalam data center daripada dua source yang berbeza panggil 2N tapi kalau setiap path tu ada tambahan komponen contoh satu path A UPS dia load dia 1 kW IT load kita 1 kW kita ada UPS 100 kW itu panggil N tapi kalau kita ada dua UPS set 100 kW ni 100 kW itu N plus 1 maknanya double-double lah dia punya dia punya apa kata apa redundancy tu. Okay. Dia uh, kalau mampu 2n plus 1. Tapi kalau tak mampu 2n pun dah okey. Okey. Macam tulah eh kalau yang saya boleh explain lah. Mungkin uh, saya alu-alukan juga lah kalau, kalau ada rakan-rakan uh, yang ada pandangan lain, mungkin rakan-rakan lain boleh uh, lihat sama-sama. Alright Seterusnya Kita tengok bab legal lah eh. Ya. Untuk bab legal ni uh, Ada Tiga lah Part eh Regulate, reg, Regulatory Requirements belik pula lidah saya ni Regulatory Requirements Service Contract and SLA Contractual Consideration Eh kenapa saya highlight benda ni Sebab kita kena check balik kontrak kita dengan hardware apa yang kita ada tu bila kita nak migrate eh. sebab kadang-kadang kontrak asal dia dia tak sibuk pasal migration uh, uh, ada setengah waranti tu atau SLA tu dia dia tak boleh meet dalam tempoh migration kemungkinan besar agensi perlu buat new SLA khas untuk migration eh. untuk migration maksud dia kalau ada apa-apa yang berlaku Contoh parts lah Masa proses migrasi tu berlaku SLA contohlah SLA dia 3 minggu eh Untuk dapat parts Tapi untuk Khas untuk aktiviti tu Perlu buat new SLA Dengan vendor Yang parts Certain-certain parts tu Tak boleh 3 minggu Let's say lah contoh eh Seminggu Ataupun 2 jam ke At least dia boleh Dia boleh Ni balik dia punya SLA Sebab so, ada setengah kontrak pula Dia bila kita move Macam saya bagi contoh macam mainframe lah ya mainframe, IBM ni bila dia dah bawa mesin dia park dekat satu tempat bila you, you nak power off je dia ada isu dia contract nak move je, walaupun you nak move kan dua kaki <laughs> empat kaki ya mainframe tu boleh jadi ni uh, pelanggaran dia punya SLA ke atau service contract dia benda-benda uh, macam tu lah ya, kena check yang nombor satu tu Regulatory requirement tu Dari segi keperluan perundangan tu Kita kena check juga lah Yalah, Sebab Macam saya cakap tadi lah uh, Macam Apa-apa uh, equipment yang kita nak pakai eh, uh, Perlu comply Oleh pihak-pihak yang bertanggungjawab lah eh, Pihak berkuasa Ini Contractual consideration Maksud dekat sini Kita dah ada kontrak sedia ada Tapi ada, ada projek migrasi nak kena buat. Mungkin kena review balik, mungkin kena buat amendment sikit untuk cover part migration tu. Macam mana both parties agree untuk uh, apa kata apa? Cover kalau ada apa-apa masalah semasa proses migrasi tu. Ah uh, yang tu kena kena tengok ni. Uh. Okey, teh. Uh, ada soalan. Guna satu genset pun boleh je. Depends. Nak pakai satu genset pun boleh. Tu so, saya kata, design lah, ikut design. Kalau you plan nak design ikut standard eh, standard. You nak design rated 3, you kena ada dua genset. Automatic kena ada dua genset. Tapi kalau you follow up time, dia hanya require satu genset. Dia tak require dua genset. Itu up time. Okay. You, you nak follow mana? tak, uh, bergantung lah. Tengok bajet lah juga kan. Kalau tak ada genset satu, kalau satu genset, you ada dua source. Satu genset. Okay. Uh, kalau you service satu genset ni, tiba-tiba ada power failure eh Power failure, tak ada genset. Sebab proses genset tu ada ada buat maintenance. Macam mana? Uh, apa yang nak cover. Ah macam tu jelah risiko dia. Uh, genset dua UPS, dua genset. Dedicated ke? Tak share dengan billing ke genset tu? Ha, kalau jabatan atau mana-mana syarikat ni yang bajet banyak ikut standard design, dia tak share genset. Sebab apa? Sebab genset kalau share building, kalau power off, kalau kalau ada power failure kat mana-mana komponen -mana yang tak melibatkan building, genset building tak running. Ha, tu Tapi kalau komponen uh, part aku kata bus line yang hanya melibatkan pusat data punya area dia kena dengar ni sebab tu kita kena ada dedicated genset. Ha, uh, okey. Ah, ya okay. ah, yeah, betul. Maksudnya akan berbalik kepada rating apa yang agensi nak guna sekiranya TIA atau uptime. Okey. Ya yeah, betul. Tak share building lagi baik. Tapi kalau tak ada budget at least connect lah macam tu je. Tapi saya loyalkan jangan share lah. Okay, safety. Kita tengok about safety eh. Safety. Sekarang dah pukul 10 suku. Uh, saya kena rushing juga ni. Okay. First. Uh, kejap. Ada orang masuk. Uh, kita dah dekat 100 orang kat ni. Okay, terima kasih. Yang masih setia. Okay. Uh, first signage eh. Safety macam proses migrasi tu kita tak boleh ambil ringan kita perlu ambil kira juga dari segi safety kalau ada berlaku kecemasan uh, apa yang patut ada uh, ini tanggungjawab safety manager lah eh kalau dia jabatan tu tapi itulah kalau dia all rounder dia juga safety manager dia jugaklah dc manager ha, dia kena buat kena ambil kira benda-benda macam nilah Manage, escape route emergency light Ini nah, kalau berlaku kecemasan apa laluan yang patut diikut medical kit fire extinguishers dan all red doors should be closed macam pendekatan kita masa proses migrasi tu saya saya minta kita minta semua pintu red tu kita buka buka dulu senang sebab leceh buka tutup buka tutup kan kita buka siap-siap tanggalkan dari red tak satu tempat senang nak nak, nak ni nak apa kata nak masuk nak write in server yang ke 6 uh, Eh sorry Lima safety procedures in place at target location Okay Have data center clean before installing new equipment Bersihkan dulu Kadang-kadang rack tu kita nak reuse balik rack kan Kadang-kadang kita pindah Kita migrate data center Kita pindah rack sekali Lama tak buka Jadi make sure kita clean up dululah Or explore apa semua yang ketujuh, don't attempt lift by yourself if the load too heavy maknanya jangan jangan tunjuk kuat lah eh <laughs> kalau tak larat tu dia dia kalau server satu U ni okay lagi lah bawa satu orang tapi kalau server dua U saya tak advise sebenarnya eh at least dua orang lah angkat aa uh. Saya ada satu soalan yang saya nak tanya audien. Soalan nak bagi terang mata. <laughs> Okey. Boleh tak kita tolak ataupun pindahkan server dalam rack yang penuh? Maksudnya macam server tu penuh dalam rack, kita tolak bersekali dengan rack tu ke satu lokasi yang lain. Ada tak siapa-siapa yang boleh Sí. Tak boleh. Tak boleh. Okey. Dekat YouTube lambat sikit. Tak apa kita tunggu. Tak boleh. Berat tu. Okey. Bagus. Uh. Okey. Cannot gegaran. Okey. Okey. Ada dua jawapan. Boleh dan tak boleh. <laughs> Okey. Ada dua jawapan eh. Dua. Check manufacturer. Sebab ada setengah device atau setengah server you tak boleh dismantle eh daripada right. You kena tolak sekali dengan right. bagi contoh uh, mainframe eh. mainframe you kena tolak sekali dengan rack jadi mainframe tak boleh buka keluar satu dan kalau kita perlu orang kata apa uh, kalau kita perlu bawa sebuah rack dengan penuh muatan daripada satu lokasi yang satu lokasi yang berbeza kita kena make sure orang kata apa reactive uh, recti fully secured fully secured ni maksud dia tak ada benda yang boleh bergegar bila ditolak dalam tu dia leceh sikit lah maksud dia benda yang boleh gegar ni yang kita, yang kita risau dalam ni, dia mechanical hadis eh hadis mechanical yang lama-lama ni yang yang komponen yang boleh bergerak ni yang tu normally kita akan uh, kena ambil perhatian lah yang tu tapi ada setengah mesin yang terlalu besar yang memang di macam tu dia dia tak perlu dismantle. Maknanya manufacturer kata uh, storage contoh storage tak perlu dismantle, you boleh uh, pindah tapi ada syarat-syarat dia. So you kena rujuk pada uh, company itulah eh macam contoh IBM ke Hitachi ke kalau tak benda tu sebab kalau you movekan benda yang fully occupied dengan rack tapi you tak tahu benda-benda macam tu Silap-silap boleh jadi Rosak satu yang confirm lah rosak Tapi warranty lah void Ya okay. uh. yeah, betul Consideration dia antara lain Dia punya flow loading lah eh Sebab bila kita nak pindah dari satu tempat ke satu tempat Dia dia bukan start, Flow loading tak sama eh Sebab so, dalam DC ni dia punya lantai tu Dia orang Kata apa Kita kena consider apa kata uh, load dia load mati orang panggil load mati lah dead load dengan rolling load sebab rolling load bila bila berbrek dengan muatan berat ni dia lalu kat dekat base floor bergegar dia akan buat macam chain reaction untuk keseluruhan lantai so cara yang baik kalau macam kita nak pindahkan daripada satu kawasan ke satu kawasan yang lain ni kawasan yang sama lah dekat situ dekat dekat situ je kita alaskan alaskan lantai supaya mengurangkan gegaran gegaran tetap ada tapi at least kurangkan gegaran tu lah okay. ha. betul lah cik apa cik Effie dia kata kalau yang jenis tak boleh dismantle macam mana betul lah macam cakap tadi ada mesin yang kita kena tolak sekali dengan rack ada yang tak. kalau macam server-server yang asing kita boleh dismantle kita dismantle lah Eh, uh, apa lagi aa uh, Ok betul uh, Apa lagi ni Kena pastikan lantai menantung <laughs> uh, Kalau rat tu tahan gempa Boleh je <laughs> uh, Rat tahan gempa je uh, macam saya cakap tadi lah Kita kena consider dia punya rolling load Sepanjang laluan kita nak move kan Kita punya rack tu lah ya. Kita kena ambil perhatian Okay Nampaknya semua dah segar aktif eh, malam ni okey uh, seterusnya cyber uh, security policies and procedure for physical security access control contractors must acknowledge all policies okey bila kita buat proses migrasi ni dia akan libatkan banyak pihak selain daripada team kita lah macam JPN masa buat migrasi tu team kita saja lebih kurang dalam 80 orang JPN saja 80 lebih lah lebih kurang Masuk vendor lagi Apa semua Dia ramai Net Telco punya vendor Servers punya vendor Semua semua datang untuk Make sure Sistem dia tak ada problem Jadi Macam mana kita nak kawal Ya Bila Bila saat, bila proses migrasi tu Tambah-tambah migration, Kalau wave migration Migrasi berpasar Kita boleh control Tapi bila final migration Dia akan melibatkan ramai orang Jadi Kita nak control jadi kita kena ada polisi macam mana kita nak kawal uh, physical security. Siapa pihak-pihak yang bertanggungjawab? Apa peranan bendo ni? Sebab kalau kita tak ambil kira benda-benda macam ni, dia dia kita akan nampak dalam dalam apa kata? Dalam sepanjang proses migrasi tu kita akan nampak ada yang duduk, ada yang pemerhati, ada yang jadi orang kata apa penasihat macam-macam peranan uh, yang tak ada dalam carta tu lah <laughs> jadi yang tak ada fungsi ni tak payah masuk dalam DC. Ha, macam tu senang. You ada peranan, you masuk. You tak ada peranan, you duduk luar. Ha, jadi yang ni kita kena kontrol. Kita kena make sure yang semua yang terlibat ada ada NDA ke, ya? Yeah, ada pas keselamatan, kita kenal siapa yang terlibat kita kadang-kadang bila tahu ramai kita tak kenal eh. Lah. sebab tu sebelum kita buat aktiviti kita ada kena buat briefing lah. kita kena buat briefing untuk kena pasti siapa orang yang terlibat ok daripada tempoh pukul 6 petang sampai pukul 7 petang ini sahaja vendor yang terlibat selain daripada ni tidak dibenarkan masuk ha, macam tu ha, kita kena buat satu plan macam tu lah dan all system level access only by system owner maksud dekat sini kita migrate tugas uh, migration team power up je tekan butang power je dia dah boot up orang cantik keluar please login tu kan pas pada owner biar owner login maknanya part peralihan tu sebab tu kita kena ada rambut activity tadi tu play by play activity tu kita kena kita note yang mana dah buat yang mana dah buat Okay. Dan Project management Yang ni saya tak nak sentuh detail lah Tapi untuk the whole uh, Project tu Bukan project migrasi saja, The whole data center punya project tu uh, You boleh gunakan Tuan-tuan boleh gunakan metodologi macam-macam lah Untuk project management ni uh, PRINCE2, IPMA, PMBOK ramai rakan-rakan yang dah ada Pensijilan ni Uh, mungkin boleh aplikasikan bagi projek masing-masing lah ya. Dia bukan setakat projek Data center je dia Macam-macam projek pun boleh di apply benda ni Okay Dan seterusnya risk management Haa uh, Dari segi risk management ni uh, Dia banyak eh ISO yang kita boleh follow Untuk kita Haa uh, Apa tu Pakailah eh sebagai panduan kita Haa uh, yang ni tuan-tuan pun boleh boleh baca lah eh. sebab macam saya cakap awal-awal tadi uh, apa strategi yang kita gunakan untuk the whole process migrasi itu dia ada risiko-risiko dia. Dia risiko tetap ada. Ya, risiko tetap ada. Cuma apa yang penting kat sini adalah apabila ada risiko tu apa plan kita untuk meng mengatasi risiko tu ataupun mengurangkan risiko berkenaan supaya esok bila kita bentangkan kita punya plan pada management kita ada dah kita punya backup plan tu kata apa kita dah ada cara untuk kita atasi risiko-risiko ni macam tu lah eh ok seterusnya adalah uh, ada soalan ke uh, tak ada lagi ya, So far semua macam mana? Okay. Saya risau juga ni. Tak ada. <laughs> okay eh. Okay eh. Yeah. Kalau terlalu jaj... Kalau terlalu. Kalau terlalu laju, beritahu je. Uh, kalau terlalu uh, perlahan. <laughs> okay eh. Okay. Terima kasih. Okay. Untuk uh, tajuk seterusnya adalah apa risiko-risiko yang biasa yang mungkin lah yang mungkin terjadi uh, saya fokus kepada lima lah risiko yang patut kita ambil perhatian sebelum kita buat proses migrasi tak kisahlah kita nak buat migrasi data center ke migrasi ke kata apa heterogeneous tadi ke homogenous uh, homogeneous ke live and shift ke atau physical migration ke ini yang kita kena ambil ambil perhatian lah. Pertama dari segi risiko, dari segi bisnes. Eh. Maksud dia bisnes ni, uh, dari segi mendapatkan persetujuan, eh, dari segi downtime kepada uh, daripada management dan memaklumkan pada management yang uh, akan berlaku gangguan operasi ICT ataupun the whole business disebabkan proses migrasi. Yang ni Uh, perlu sit down dengan management untuk dapatkan approval. Oh kita boleh proceed. Kalau tak uh, dia akan jadi masalah sebab mungkin ada agency yang tak boleh afford downtime pun. Yeah. Uh, jadi itu challenging dia. Yang kedua adalah schedule. Maksud dia kat sini kita kena susun jadual aktiviti kita tu eh uh, dengan baiklah eh dengan mengikut criticality dia kalau kita gagal merancang kita merancang untuk gagal, <laughs> macam tu lah eh? sebab tu kena rancang betul-betul, sebab tu kita kena buat simulation supaya bila ada benda yang berlaku yang kita tak plan akhirnya kita boleh tambah baik kita punya rambut, aktiviti, apa semua saya bagi contoh mudah, eh? kita plan mungkin nampak cantik eh? tapi di akhir kejadian, hari kejadian kita tetap tak nampak Contoh kita nak pindahkan kita punya core switch eh, core switch. Core switch kita kita rasa dia boleh muat dekat standard rack. Standard network rack eh. Sebab kalau network rack yang sekarang ni dia, kebanyakan network rack ni dia lebih lebar berbanding standard server rack. Jadi bila kita pindahkan core switch yang lama ni Cisco saya tak ingat model lah. Pindah. Kita tak anticipate sizing tu form factor dia tu. Dia akan jejaskan the whole activity tu kita kita ada masalah macam tu satu lagi macam network network configuration network configuration ni paling antara yang paling penting sebab kita minta owner server eh server IP address apa semua untuk kita configure tapi dia tak bagi tahu secara detailnya server ni dia duduk kat VM ke bukan ha, mungkin mungkin ada yang tak bagi tahu punya server duduk kat VM so dia ada virtual network dia lain sikit cara kita nak config ha, macam tu lah eh. Uh, dan seterusnya vendor management masuk dekat sini menguruskan commitment vendor maknanya vendor ni dia kena aware yang kita ada activity ni dan dia comply yang dia boleh attend maksudnya dia boleh support uh, activity tu bukan lepas tangan macam tu je ya. Eh. Sebab so, kita banyak sistem kat dalam tu masing-masing banyak vendor dia. Uh, jadi kita kena make sure kita dapat manage lah vendor ni. Ini pun pening kepala juga sebenarnya. Dan seterusnya adalah resources iaitu sumber manusia dan pelibatan. Berapa kita ramai? Uh, yang terlibat untuk proses migrasi ni. Kalau kita punya equipment tak banyak, sistem tak banyak mungkin tak tak berapa ramailah eh. Tapi kalau yang Agensi besar, atau center dia besar Banyak nak kena migrate Dia banyak melibatkan semua manusia Banyak orang So make sure team away peranan masing-masing Dan -masing. Establish communication plan lah Yang penting establish communication plan uh, Scope orang kata Tugas atau tanggungjawab Orang ni siapa Leave and shift officer buat apa Pegawai security manager buat apa Pegawai Uh, sistem owner setakat mana peranan dia uh, kalau dia tak start lagi uh, aktiviti tu dia tak boleh masuk tengok server dia tak tak payah dia, dia jadi akan jadi uh, crowded kat dalam tu dan yang seterusnya adalah facility ketersediaan facility sebelum dan semasa migrasi sebab uh, sebelum kita nak migrate kita nak make sure facility kita dah uh, selesai uh, 5 level at least 5 level testing tadi tapi boleh jadi fasiliti tak ready eh ada isu-isu lain sebab kita tak tahu ha, sebab tu kita kena orang kata apa uh, kena ambil perhatian satu setiap satu kata plan dengan aktivitilah ya eh. terutama sebelum migrasi ha, kalau dah semasa migrasi tu dia dia lain cerita sikit sebab so, benda dah berlaku nak tuding jari pun tak boleh dah ha, jadi kalau boleh kita setelkan isu-isu berkenaan dengan fasiliti ni sebelum apa-apa uh, magrasi dibuatlah, dibuat lah. Eh. Okay. Uh, uh, tak cukup tak? Okay. Tu uh. itu sahaja untuk komodis. Okay, seterusnya tajuk uh, second last ni. Implementation. Implementation. Dia... Yeah. Saya cover 8 topik utama lah yang penting kat sini dari segi implementation ni Pertama sekali rehearsal Rehearsal ni macam yang saya cakap tadi lah awal-awal tadi Segi simulation eh Bila kita nak implement kita kena Buat sekerap rehearsal tu At least kalau kita ada Apa kata apa Kita buat rehearsal berdasarkan apa kita punya rambut tadi Rambut activity tadi tu So kalau ada problem kita boleh tambah baik Mungkin ada satu step yang tinggal Betul kita dah check out server. Macam macam uh, saya punya approach team yang buka server, team yang bawa server, team yang pasang server adalah tiga orang yang berbeza. Jadi bila kita buat strategi macam tu, proses macam tu, kita kena make sure tiga-tiga ni faham kerja masing-masing dekat mana transporter ni nak letak hantar ke rack mana uh, yang nak pasang pula ada tools tak uh, macam tu takut kan nak pindah tapi railing untuk rack dan server tak bawa, kacau juga kan sebab tu, bila kita buat racer kita tahu kat mana kita punya weakness yang mana kita boleh tahu, baiklah dan seterusnya adalah route investigation and pathway obstruction uh, macam awal tadi saya dah share ni kalau kita dalam lokasi yang sama dekat same level walaupun same level dia mungkin satu, lalu lorong-lorong yang berbeza kan maknanya kelebaran lorong tu pun kita kena ambil perhatian buat setengah ada setengah equipment uh, dia apa kata apa kita tak buat DC ikut spek tiba-tiba kita nak bawa masuk mesin yang dia punya size dia uh, tak lepas pintu macam mana masalah kan Ha, jadi sebab tu uh, kita kena simulate kat mana laluan kita nak lalu uh, ada halangan ke tak uh, lift kalau kita pakai lift berat lift kita kena ambil tahu buat berat muatan lift lift masa kita nak migrate tu masa kita nak pakai lift masa proses migration tu dipakai ke tak digunakan oleh orang lain ke tak ha, operational ke tak takut tiba-tiba lift rosak masa nak migrate tak kenal <laughs> ye? Macam tu lah uh, Resourcing Resourcing ni Dari segi sumber maksudnya uh, maksud dia tadi lah Maksud dia Team-team yang terlibat lah eh? Maksud dia kita hire professional Maksud logistik Logistik team ni Logistik team ni uh, Kalau kita nak move Daripada satu lokasi ke satu lokasi yang jauh eh? Make sure kita hire lah Yang professional yang biasa handle peralatan ICT, bukan yang mover perabot rumah kita ni, ha macam tu bahaya, sebab kalau kita hire professional logistik team ni dia dia tahu macam mana nak handle benda-benda yang sensitif especially uh, ICT equipment lah uh, packing, macam mana kita nak pack eh? pack barang uh, rack tu make sure tak ada gegaran kan? kalau kita terpaksa pindahkan satu rack North tu, masuk dalam Uber Forklift tu, forklift tu boleh Tampung ke tak, dia punya Ram tu, nak naik ke Transport tu, boleh Tampung beban ke tak, macam tu Di Segi transportation Kita nak lalu mana Darat ke, air ke Udara ke, kan Jadi, lepas tu, installing the Equipment, installing the equipment ni Macam kita nak masukkan server dalam Rack lah, server-server dalam rack Macam ada setengah server ni dia ada disebekalkan apa orang panggil uh, vertical arm eh vertical arm vertical cable management orang panggil. Vertical arm yang kat belakang tu untuk cable management tu sebenarnya tak elok pakai. Kalau boleh ditanggalkan jangan pakai sebab dia akan block airflow. Udara panas tak tak dapat keluar lalu dengan cantik. Dia block oleh cable dari tu disebabkan ada cable arm tadi. Sebenarnya so, kan yang lama-lama ni ada, tapi kalau yang baru pun ada. Kalau tuan-tuan pakai atau ada new project ke, make sure kalau boleh jangan pakai benda tu. Kita manage manage sendirilah eh. Ah uh, kabel power cable kalau kita mampu untuk custom power cable sebenarnya lagi bagus. Berbanding kita pakai reuse balik kabel-kabel yang kita ada sebab kabel yang ada panjang. Sedangkan daripada server masuk ke ke, ke rack PDU tu dia tak jauh pun. Dia pakai power pendek je. Ya. Jadi kalau kita boleh uh, custom atau factory order lah uh, panjang yang taklah 1.5 meter yang standard tu. Uh, lagi cantik, senang kita nak manage kan, ya. nampak kemas juga. Tapi kalau tak ada bajet, paksalah kita reuse balik. Dan yang last kali adalah testing. Testing yang tak boleh tinggal, memang kena wajib lepas kita pasang kena testing. Bila kita buat testing, kena ada acceptance. Testing based on macam-macam uh, lah eh, uh, component testing, integration system test, semualah UAT dan make sure kita allocate kan masa yang betul-betul cukup. Let's say lah macam kita punya whole process migration kita, ada kita letak 24 jam eh, tapi daripada 24 jam downtime untuk the whole process migration tu, jangan kita allocate testing tu, 2 jam ataupun testing atau troubleshooting ni make sure kita ada satu uh, ample time yang kita boleh anticipate untuk buat troubleshooting maksud dia test biar ambil masa kalau ada problem kita ada masa untuk troubleshoot at least uh, kita tak, tak rushing lah uh, macam tu Okey, Uh, seterusnya ni adalah tajuk last Kita dah masuk 10.40 Alhamdulillah uh, Dapat juga saya habiskan topik ni Sebelum pukul 11 uh, Untuk topik akhir ni 5 tips for successful migration ni Ini uh, Tips bagi pandangan saya lah ya Saya letak macam ni first sekali Plan, plan, plan masuk kat sini rancanglah sebaik mungkin ambil masa untuk merancang untuk menilai setiap perancangan tu dan dia akan sentiasa ada ruang untuk ditambah baik ingat macam tu je dia, dia tak ada perfect plan eh? tak ada plan yang perfect selagi kita tak executekan plan tu betul tak? kita hanya tahu uh, kita buat plan macam mana kita tahu plan kita tu boleh berjaya tak kita hanya tahu bila kita boleh execute kan plan tu cantik, ikut time yang kita nak pun oh kita kata perancangan kita berjaya tak. kalau tak dia hanya jadi plan lah uh, sekadar perancangan lah eh. sebab tu kita kena buat simulation, simulation tambah baik, tambah baik, tambah baik yang kedua teamwork teamwork bagi saya the core number 2 yang paling penting uh, macam di JPN ya kita takkan dapat berjaya bagi saya takkan berjaya buat migration kalau tak ada support daripada team. Sebab setiap team tahu peranan masing-masing dan sentiasa menyokong aktiviti. Maksud dia bila kita setiap aktiviti migration tu setiap kali kita dah schedulekan team A kena buat migration, team tu ada kat situ. Dah ready kat situ. Nak support. Bila kita panggil kita call sentiasa uh, Uh, adalah eh. So teamwork penting. Masing-masing tahu peranan masing-masing dan eh uh, ianya memudahkan lah uh, melancarkan lagi aktiviti. Dan yang ketiga adalah communication. Constant communication, make sure battery handphone sentiasa fully charge, bawa power bank supaya tak terputus perhubungan. <laughs> Jadi communication penting eh. So main show sure sentiasa berkomunikasi antara setiap tim uh, kalau sakit tim nesail lah ya, eh, kadang-kadang kita ni kita faham uh, bila one man show ni, macam dia jugalah kena jaga sistem, jaga server, dia banyak jaga sistem ya eh. tiba-tiba dia sakit uh, owner sakit ni eh. kita dah tak ada orang tempat kita nak ujuk ke tak macam mana kita nak buat aa uh, kita nak panggil dia juga dia sakit dia kan sebab tu dokumen everything jadi dia bila kita buat fasa discovery tadi assessment tadi kalau owner tu sahaja yang tahu pasal benda tu tapi dia tak ada tapi benda tu tak ada di dokumen kan akan jadi masalah pada kita make sure benda tu tak berlaku ha, macam tu lah eh sentiasa ada backup personal ke kalau tak ada pun at least benda tu ada dokumen dan expect the worst maksud kat sini expect the worst ni sentiasa macam ni sangka buruk macam <laughs> <laughs> ni kita sentiasa expect what worst can happen bila kita buat satu-satu aktiviti -satu tu dan bila kita expect the worst kita ready betul tak lah? daripada kita tak expect apa-apa benda tu jadi kita dah tak ada tak ada apa kata apa, apa, -apa? tak ada backup lah macam tu dan yang tak akhir sekali adalah backup, backup, backup backup, backup, backup ni maksudnya setiap aktiviti kita yang kita nak buat make sure kita ada buat backup dulu uh, macam proses kita nak bring up bring down buat backup buat full backup kita nak orang ah, kata apa sebelum kita nak migrate setiap satu-satu server tu wave migration tadi tu berfasa tu setiap server tu buat backup at least kita tahu kita ada sandaran kalau ada apa-apa masalah okay. dan kita kalau ada kita ada DRC lagi bagus tapi DRC pun kena tengok juga kita punya facility kalau kita ada replication data replication uh, synchronous tak ada isu tapi kalau kita aja hanya ada tape sebagai media kita untuk kita restore kat DRC uh, kita tak buat backup masa tu jadi isu lah ok uh, itu sahaja perkongsian saya pada malam ini uh, kita masuk kepada sesi soal jawab sekarang ni kita ada 44 views kat youtube dan 46 dekat google meet Kak Amar, terima kasih kerana masih setia. Saya cuba jawab soalan daripada Google Meet lah. Ya. Eh. Tuan nak tanya, macam mana nak buat design UPS sizing? Adakah kapasiti UPS sama dengan kapasiti genset? Oh, tak sama. Kapasiti UPS hanya untuk IT load. Kapasiti genset merangkumi mechanical load dengan electrical load lah. Kita punya critical load. So, untuk dibuat kapasiti sizing UPS, tengok you punya IT load berapa. Let's say sebagai contoh kalau you ada IT load you 50 kilo, uh, kilowatt. You make sure you punya UPS jangan you cari size UPS 50 kilowatt. Uh, letak buffer sikit sebab UPS capacity you tak boleh letak. Uh, kita tak boleh pakai more than 80% kalau ikut advice daripada JKR sebab kita takut ada uh, apa tu ada spike atau apa ada idrash current UPS kita tak tak boleh ada apa uh, tak boleh supply guna modular UPS ya yeah. uh, guna modular UPS salah satu option dia lah untuk kita uh, apa ni uh, make sure kalau ada perlu keperluan tambahan akan datang kita upgrade sajalah uh, by modular macam tu lah <laughs> ok ada soalan dekat YouTube Tuan oh, JPN ada insert tak activity migration 2016? Uh, insert ada? Ada certain-certain yang kita insert. Sekiranya ada. Apakah coverage yang tahu kalau insurance operator? Bagaimana kecas dikenakan oleh insurance operator? Oh, yang ni saya tak tak ada detail lah. Cuma yang saya boleh katakan, bila kita nak migrate satu mesin yang terikat dengan ada contractual lah atau ada agreement ni mana ni takut ada void first sekali kita kena consult dengan syarikat tu uh, kita kena clear dari segi SOW lah scope of work dan uh, apa ni uh, apa yang dia dibuat lah eh sebab uh, untuk mesin-mesin macam ni kita tak move kita tak move sendiri kalau yang uh, macam IBM machine ni dia very strict sikit lah dia dia company tu uh, engage apa macam uh, ada contract dengan IBM uh, scope of uh, apa SOW dia dah clear kat situ uh, so pihak IBM yang akan buat semua so mana kalau ada kegagalan atau mata IBM buat masalah sebagai contoh lah eh IBM masalah tu di pihak IBM IBM akan tanggung keseluruhan eh. Uh, Okay Sekejap eh hmm. Saya buka sesi soal jawab Kalau ada Ada yang dekat Google Meet minta to Tolong si borang Malum balas Kalau dah uh, Dah apa Tak ada apalah Kalau ni Kalau boleh si borang Malum balas Untuk untuk sesi pada malam ni Dan saya buka lah Untuk sesi soal jawab Sebelum kita Sudahi uh, Sesi kita pada malam ni okay. Saya harap Yang saya Perkongsian saya pada malam ni uh, Sedikit sebanyak lah At least dapat membantu jugalah ya, Untuk agensi Ok uh, Ada soalan Buk, Maksudnya Bukan one operator fits All lah ya. Oh bukan Tak Bukan semua sebab kita banyak mesin eh kat dalam uh, Dan benda ni kita kena manage secara berasingan lah uh, Macam tu Okay Tuan-tuan yang berada dekat YouTube Kalau boleh uh, minta bantu untuk isi borang malam malas juga Dan pada yang telah isi saya ucapkan ribuan terima kasih Kalau tak ada apa-apa soalan Saya okey. Oh, okay okay ni Alamak terkejut <laughs> Waalaikumsalam warahmatullahi Ya, ya Encik Azhar Encik Azhar Okey Okey Betul. Okey. Okey. Kalau Ah, uh, boleh-boleh tanya lagi? <laughs> Uh, saya jawab Cik Azhar saya jawab soalan yang pertama dulu. Untuk okey buat DC dalam satu bangunan kena tengok satu untuk normally untuk komponen MNE untuk scope dalam data center tu dia ada commissioning dia. JKR akan buat commissioning. Uh, saya tak tahu sejauh mana pelibatan ICT lah sama ada JKR akan dibuatkan ICT atau tak. Cuma kita boleh double check dengan JKR. Sebelum kita nak port in masuk kita punya equipment eh macam sekarang ni the whole M&E tu bawah JKR. Kita punya part ni daripada orang kata apa daripada PDU tu, UPS masuk ke PDU, PDU masuk ke rack. Kita nak masuk rack, kita nak pakai infra, the whole infrastructure tu, make sure the whole tu tested dan dah, dah di accept Tak kisahlah kita ataupun JKR. Kalau JKR dah buat, ok fine kita nak tengok result tu lah. Kalau tak ada dia kita kena kita kena make sure benda tu adalah. Yang kedua soalan berkenaan dengan a uh, DSC ya eh. compulsory ketat. DSC ni eh ah, sorry DSC ni keperluan DSC ni bergantung kepada jabatan tu sendiri, pengurusan kita. Dia dia orang kata apa? Sebab macam mana? Ini pendapat sayalah ya. Eh. Apa-apa DR ke apa approach kita apa facility kita nak dekat DR, Kita nak apa cold site ke warm site ke the hot site ke? Kita kena buat apa uh, uh, business impact analysis dan juga risk assessment keperluan tu. Kita kena bekerja dengan business owner dengan management lah dengan business owner untuk check credibility system tu. Uh, macam saya lah di sebab sistem kalau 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 sistem tu orang tak peduli lah Maksudnya tak peduli dia down pun Sebab tak ada orang access daripada luar Public tak? Tak ada public access kan Mungkin tak ada keperluan dia lah ha, Macam tu lah Sebab dia dia bukan sistem kritikal Tapi kalau sistem yang melibatkan mungkin public access eh. Ada public access, Ada uh, yang kritikal untuk bisnes ya eh. uh, Ada urusan counter ke Kalau dia down Kalau management uh, dia, dia orang kata apa melanggari piagam pelanggan satu-satu agensi tu macam mana kita nak make sure kita punya update DC operation kita tu comply pada piagam pelanggan je sebab piagam pelanggan untuk operasi ICT tu yang bagi saya detailer kan dengan apa yang kita boleh bagi eh macam contoh piagam pelanggan kata urusan ni akan diselesaikan tak lebih daripada satu jam contohlah saya bagi contoh tapi kalau facility kita tak boleh provide dari segi computing power macam-macam lah eh untuk kecil pilihan pelanggan, pelanggan tak boleh juga kan jadi uh, kita kena sit down dengan management untuk check sama ada ada keperluan tak benda tu kalau ada so maknanya kita kena uh, check balik lah uh, segi macam mana nak sediakan benda tu nah, itu pendapat saya lah eh. yeah. Awesome. Saya tak pastilah Cik Azhar. Saya tak saya pernah tak pernah nampak pula kata kalau ada DC kena ada DC ya lah, macam itulah. Ah. Ha. Boleh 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 boleh. boleh. tak perlu tak perlu tak perlu ya yeah. betul sebab dia dia hang kata dia melibatkan komponen mekanikal elektrikal so of course dia akan di bawah JKR okey uh. tapi kalau dia melibatkan contoh rack pdu eh sebagai contoh rack pdu normally rack pdu bukan bawah scope JKR eh ini JKR hanya sampai ke PDU. Maknanya daripada UPS pergi ke PDU. Ha? yang tu bawa JKR. Daripada PDU ke rack server, komando plug tu ke masuk ke server rack. Yang tu bawa kita. Yang tu itu kita kena buat testing. Maksud dia kita kena make sure yang setiap PDU yang ada dekat rack uh, dah fully tested lah. Ha, macam tu. Okey, sama-sama Cik Azhar. Okey, kalau ada soalan lagi? Kalau tak ada. 3 2 1. Okey, alamak ada soalan. Just nak tanya a uh, masa migrasi ada terlibat dengan kerja-kerja implementation dual stack IPv6 ke IPv4 ke IPv6 tak? E uh, apa proses cabaran berkenaan sekiranya ada? E uh, yang ni saya tak berapa pastilah Cik Fauzi. Tapi kita ada buat migration uh, untuk yang kata cabaran proses perkenaan tu saya tak boleh nak highlight sebab so, saya saya tak tak tahu sangat. Ha, macam tu lah. Yeah. Tapi kita ada buat network migration yang seingat saya, saya kita upgrade kita punya code switch lah. Kita punya speed Uh, cuma dari segi IPv4 IP ke IPv6 tu saya uh, tak pasti Maaf ya Okey uh, ada apa soalan lagi Kalau tak ada Saya ucapkan uh, Ribuan terima kasih kepada semua yang hadir Yang telah mengisi borang penilaian uh, Yang baik itu datang daripada Allah Dan segala kesilapan kelemahan tu datang daripada diri saya sendiri saya harap uh, perkongsian dan ilmu yang saya kongsikan ni beri manfaat kepada semua uh, terima kasih kita jumpa lagi so, insyaAllah pada sesi akan datang lah yeah. dan stay safe Assalamualaikum Sama Sama Sama-sama. Sampai tim JPN juga ni. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih sama-sama. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Be safe. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih nanti buat lagi InsyaAllah Terima kasih insyaAllah Nanti buat lagi Nanti boleh request Tajuk untuk Kupas dan share <laughs> Apa nak dikupas tu ya Okay Okay semua Jumpa lagi Assalamualaikum